A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. InsyaAllah untuk memulakan majlis kita pada malam yang penuh barakah ini, marilah bersama-sama kita membuka ianya dengan ummul kitab Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. أما بعد. Harus ditanam semangat muhibbah agar ukhuwah menjadi kukuh. Pengajian kitab Tibun Nabawi pada malam ini Ustaz mulakan dengan kalimah thayyibah. Uhayyikum bi tahiyyatil Islam, tahiyyatan thayyibatan mubarakatan min indillah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sidang penuntun yang dikasihi, yang dirahmati, yang disayangi oleh Allah Subhanahu Wa Taala, yang mudah-mudahan kita semua merupakan bakal-bakal penghuni syurga Allah Subhanahu Wa Taala di hari akhirat nanti. Allahumma rizqna amin, ya Allah, rezekikanlah kami semua dengan syurga-Mu. Amin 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 ya rabbal alamin. Alhamdulillah, syukur yang tak terhingga. Marilah bersama-sama kita panjatkan setinggi-tinggi rasa kesyukuran kehadiran Allah Subhanahu Wa Taala atas segala nikmat kurniaannya yang melimpah-limpah, yang mencurah-curah, yang tak terhitung bilangannya. Allah Azza wa Jalla berfirman, ba'da a'udzu billahi minasyaitonir rajim, wa in ta'uddu ni'matallahi la tuhsuha. Maksudnya, dan jika kamu nak menghitung atau mengira atau membilang nikmat-nikmat kurniaan Allah, nescaya kamu takkan mampu untuk melakukannya. Maknanya kita tak mampu nak kira, nak bilang, ya, nak hitung nikmat-nikmat Allah yang kita perolehi pada hari ini. Subhanallah. Antara lain adalah nikmat kebebasan kita melaksanakan syariat Islam. Subhanallah. Kebebasan kita melakukan ketaatan pada Allah. Kebebasan kita melakukan ibadah ataupun ubudiyah kita kepada Allah, sebagaimana firman Allah Azza wa Jalla, a'udzubillahi minasyaitonirrajim, wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Dan tidak sekali-kali aku ciptakan atau jadikan jin dan manusia melainkan supaya mereka menyembah ataupun beribadah ataupun mengabdikan diri kepadaku, ya, kata Allah. Subhanallah. Jadi masyarakat Malaysia, ya, besok akan menyambut hari kemerdekaan, ya. Masya Allah. Yang keberapa, ya, Ustaz melupa dah. Masya Allah, ya. Pada 31 Ogos, ya. Subhanallah. Jadi kita bersyukur atas nikmat
kemerdekaan, nikmat keamanan, nikmat kesentosaan, ya. Subhanallah. Jadi kalau dari sudut bahasa tu, merdeka artinya kita bebas daripada penjajah, ya. Dulu negara kita pernah dijajah oleh Portugis, oleh Belanda, oleh British, oleh Jepun, ya. Masya Allah. Itu dari sudut lughah lah, dari sudut bahasa, ya, secara zahir. Tapi dari sudut maknawi, ya, arti kemerdekaan yang sebenar itu, ya, Ustaz teringat kata-kata oleh Panglima Perang, ya, Rabi'i bin Amir. Beliau berkata, merdeka itu maksudnya kita bebas daripada belenggu sesama makhluk, kepada bebas untuk melaksanakan ibadah kepada Allah Subhanahu taala, ya. Masya-Allah. Kita bebas daripada belenggu ataupun cengkaman sesama makhluk. Masya Allah. Itu maknanya kita dijajah, ya. Subhanallah, ya. Juga kita bebas daripada diri kita dibelenggu oleh hawa nafsu dan juga bisikan-bisikan syaitan, ya. Kepada bebas untuk melaksanakan segala suruhan dan perintah Allah Subhanahu taala. Allahu akbar. Itu arti kemerdekaan yang sebenar, ya. Masya Allah. Juga kita bebas daripada dibelenggu apa juga perkara-perkara yang bersifat taghut, ya. Taghut. Apa makna taghut, ya? Ustaz teringat kalam ulama, ya, daripada Muhammad bin Abdul Wahab. Beliau berkata, ya, taghut itu maknanya ialah yang pertama, penyembahan selain daripada Allah Subhanahu Wa Taala. Itu maknanya taghut, ya. Allah Taala berfirman, a'udzubillahi minasyaitonirrajim, wa qada rabbuka alla ta'budu illa iyyah, ya, wa bil walidaini ihsana. Tuhanmu telah memerintahkan agar kamu jangan menyembah selain daripadanya, yakni jangan menyembah selain daripada Allah, ya. Wabil walidaini ihsana, dan kepada kedua ibu bapa hendaklah kita berbakti, kita berbuat baik. Masya Allah. Itu yang pertama, penyembahan selain daripada Allah. Maksud taghut yang kedua, iaitulah penyembahan kepada syaitan dan iblis. Masya Allah. Ini juga adalah taghut yang nyata, ya. Allah Ta'ala berfirman dalam surah Yasin, a'udzubillahi minasyaitonirrajim, alam a'had ilaikum ya bani adam alla ta'budu syaitan innahu lakum aduwwum mubin, ya. Alam a'had ilaikum, ya, bukankah aku telah berjanji kepada kamu, ya bani adam, wahai anak-anak Adam, ya, alla ta'budu syaitan, ya, bahwasanya jangan kamu semua menyembah syaitan. Innahu lakum aduwwum mubin. Sesungguhnya bagi kamu itu, syaitan bagi kamu itu adalah musuh yang nyata, ya. Masya Allah, ya. Itu taghut, ya, penyembahan kepada syaitan iblis, ya. Yang ketiga, apa lagi maksud taghut? Yang ketiga maksud taghut ialah, ya, kita meninggalkan ajaran Islam dan berpegang teguh kepada izm selain daripada Islam, ya. Segala bentuk ideologi barat, ya, sekularisme, pluralisme, ya, liberalisme, apa lagi, banyak lagi izm lah yang ada, izm ujungnya tu. Jadi isma tu, izm tu semua bercanggah, ya. Kebanyakannya semua bercanggah dengan Islam, ya. Itu juga adalah taghut, ya. Bahkan yang keempat, apa lagi makna taghut? Melaksanakan undang-undang dan hukum hakam selain daripada apa yang telah diturunkan, ditetapkan oleh Allah Ta'ala. Wa man lam yahkum anzalallah wa man lam yahkum bima anzalallah fa ulaika humul kafirun, ya. Dalam ayat yang lain, wa man lam yahkum bima anzalallah fa ulaika humuz zalimun wa man lam yahkum bima anzalallah fa ulaika humul fasiqun, ya. Barang sesiapa yang menghukum selain daripada apa yang telah diturunkan oleh Allah, maka dia adalah orang yang kafir, dia adalah orang yang zalim, dia adalah orang yang fasik. Masya Allah, ya. Jadi empat perkara ini adalah taghut sebagaimana pendapat Syekh Muhammad bin Abdul Wahab. Masya Allah.
Jadi mudah-mudahan kita dapat merdekakan diri kita dalam erti kata yang sebenar, ya. Terutama kita bebas daripada bisikan-bisikan hawa nafsu. Kerana innan nafsa la'ammarah bisu. Sesungguhnya nafsu itu sentiasa mengajak kamu melakukan kejahatan, ya. Itu tabi'i nafsu, ya. Fitrah semula jadi nafsu. Dia tak ajak kita buat kebaikan, tetapi dia mengajak kita melakukan kejahatan. Yang nak mengimbangi nafsu apa dia? Iman, ya. Tanpa iman kita akan hanyut. Tanpa iman kita akan meraba di dalam kegelapan jahiliyah menuju ke jalan yang benar, yang lurus. Masya Allah. Iman saja yang boleh menundukkan hawa nafsu, mengawal nafsu, menguasai nafsu, ya. Sebab itu iman itu nombor satu dalam kehidupan. Masya Allah, ya. Bak kata Allahyarham P. Ramli, aku mati dalam iman, ya. Walaupun dalam lakonan tu dia jadi penyamun, ya. Tapi bila dia nak mati pun dia kata aku mati dalam iman. Ustaz gurau saja, ya. Ustaz nak bagi tahu iman itu nombor satu, ya. Pernah kumpulan nasyid Raihan, ya, Abang Nazri Johani kata iman adalah mutiara. Subhanallah. Diumpamakan seperti mutiara. Mutiara ni apa? Sesuatu yang susah nak dapat di dasar lautan dalam kerang, ya. Masya Allah, ya. Jadi iman itu nombor satu. Sebab itulah sebesar-besar nikmat yang Allah anugerahkan kepada kita, tak lain iaitulah nikmat kemanisan iman dan Islam, ya. Nikmat ini yang perlu kita usahakan, ya. Bila kita dah dapat, kita jaga, kita bajai, kita perkasa, kita kuatkan, ya. Masya Allah. Dan kita beristiqamah dengannya hinggalah ke penghujung kehidupan kita. Mudah-mudahan suatu hari nanti Allah ambil nyawa kita dalam keadaan mati kita husnul khatimah, kesudahan yang baik, bukannya su'ul khatimah, kesudahan yang buruk. Allah makhtim lana bi husnil khatimah wala takhtim alaina bi su'il khatimah. Amin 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 ya rabbal alamin, ya. Alhamdulillah, itu sepintas lalu berkaitan dengan mukaddimah kita pada malam ini, ya. Merdeka, ya. Subhanallah, merdeka. Mesti kita merdekakan hati kita, jiwa kita, ya. Masya Allah, daripada belenggu hawa nafsu dan juga belenggu bisikan-bisikan syaitan, ya. Kerana syaitan ini innahu lakum aduwwum mubin, ya. Dia adalah musuh yang nyata bagi kamu. Dan alhamdulillah, ya, hari ini 30 Ogos, ya. Besok 31 Merdeka. Hari ini 30 Ogos, hari ulang tahun kelahiran Ustaz. Hari ini birthday Ustaz, ya. Subhanallah, happy birthday to me. To me pula, ya. Itulah, ya. Ustaz dilahirkan pada 30 Ogos 1973. Pejam celik, pejam celik, pejam celik, pejam celik. Ping. Ya. Hari ini genaplah usia Ustaz 48 tahun, ya. Masya Allah. Bila umur Ustaz dah 48 tahun, happy birthday to me, bukan bermakna umur Ustaz makin panjang. Hakikatnya Ustaz semakin menghampiri kematian, ya. Dunia kata pergi, kubur kata mari. Seramlah Ustaz. Cerita kubur kan adalah seram-seram juga, ya. Jadi hakikatnya kita semakin pendek umur, bukan semakin panjang, ya. Masya Allah. Maknanya kalau umur kita katalah 100 tahun, ya. Kalau masa umur Ustaz 40 tahun dulu, maknanya umur Ustaz panjang lagi, ada 60 tahun lagi. Tapi sekarang umur Ustaz dah masuk 48 tahun. Maknanya kalau umur meninggal pada 100 tahun, maknanya tinggal lagi 52 tahun. Tadi 60 tahun, ini 52 tahun. Maknanya makin pendek lah, bukan makin panjang. Masya Allah, ya. Sebab itu kita kena selalu berdoa, bukan saja Allah panjangkan umur kita, yang lebih penting Allah memberkati usia kehidupan kita. Barokah itu yang paling penting, yang paling utama, ya. Subhanallah. Ustaz teringat, ya, Allahyarham Ustaz Asri kata, biarlah sedikit asalkan diberkatinya daripada banyak yang memudaratkan. Berkat di dunia, oh indah
indah nikmatnya, berkat di akhirat, balasannya syurga. Subhanallah, ya. Kullu nafsin dha'iqatul maut, ya. Setiap jiwa, setiap yang hidup pasti akan merasai mati. Masya Allah, ya. Saban hari, ya, kalau kita tengok dekat media sosial, ya, Facebook, WhatsApp, saban hari, ya, kita menerima berita-berita tentang kematian-kematian, ya, kawan-kawan kita, keluarga kita, sahabat handai kita, saudara mara kita, hari-hari. Masya Allah, ya. Antara lain banyak berkisah tentang COVID-19, ya. Masya Allah, kerana ajalnya begitu, dah tertulis sejak lauhul mahfuz. Saudara kita meninggal itu asbab COVID, ya. Ada juga yang meninggal asbab-asbab yang lain dan seumpamanya. Masya Allah, ya. Kawan-kawan ustaz yang sebaya ustaz pun ramai dah pergi, ya. Masya Allah, ya. Musim-musim begini pun amat mengejutkan, ya. Subhanallah. Dan pemergian mereka mudah-mudahan syahid, dan kita doakan Allah mengampuni dosa-dosa mereka, merestui mereka dan memasukkan mereka di kalangan hamba-hambanya yang soleh-solehah, ya. Dan pemergian mereka juga menjadi iktibar untuk kita. Seakan-akan Allah nak bagi tahu mereka dah pergi, tak lama lagi giliran kau pula. Giliran mereka dah tiba, giliran kau pula tak lama lagi. Macam tu lah lebih kurang, ya. Subhanallah. Jadi ini satu peringatan daripada Allah, teguran daripada Allah agar kita sentiasa mempersiapkan diri, ya, untuk meraih sebanyak mungkin bekalan demi bekalan, ya, untuk kita bawa pada hari yaumala yanfa'u malun wala banun illa man atallaha biqalbin salim. Hari yang tidak memberi manfaat olehmu akan harta benda dan anak pinak, melainkan mereka yang datang bertemu dengan Allah membawa hati yang sejahtera, ya. Subhanallah. Sebab itu kita jangan leka, jangan alpa, ya, jangan lalai. Masya Allah. Dan sebab itu kita juga perlu sahabat-sahabat yang baik, teman-teman yang soleh, yang solehah, ya, supaya mereka akan menegur kita kalau kita lalai, kalau kita leka, kalau kita buat salah dan sebagainya. Bersahabatlah sesama kita lillahi ta'ala, kerana Allah. Kerana salah seorang yang akan mendapat perlindungan pada hari yang tiada perlindungan padanya di hari akhirat ialah mereka yang berkasih sayang, bertemu dan berpisah kerana Allah Ta'ala, ya. Jadi tali silaturahim, ukhuwah yang kita bina ini, kita ikat dia dengan kalimah la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah, ya. Kita ikat semua kasih sayang ini lillahi ta'ala, kerana Allah. Mudah-mudahan kita semua mendapat syafaat di dunia dan di hari akhirat, ya, insya-Allah. Ustaz teringat, ya, dalam sebuah hadis itu yang berbunyi An-nasu niyam, sesungguhnya manusia itu tidur. Wa idza namun tabahu, apabila dia tidur lalu dia terjaga. Wa idzan tabahu nadamu, apabila dia terjaga lalu dia menyesal. Wa idza nadamu la yanfa'u syai', apabila dia menyesal ketika itu tidak memberi apa-apa manfaat juga faedah untuk dirinya. Why? Limadha? Kenapa? Kerana waktu itu dia sudah berada di alam kubur, dia berada di alam barzah, ya. Menangislah air mata darah sekalipun tak memberi apa-apa faedah. Masya Allah, ya. Menyesal dahulu pendapatan, menyesal kemudian tidak berguna, ya. Jadi selagi nyawa dikandung badan, ya, selagi nyawa belum sampai ke halkum, ya, selagi matahari belum terbit daripada barat, selagi itulah pintu taubat terbuka seluas-luasnya untuk kita, ya. Istighfarlah selalu, bertaubatlah selalu, kembalilah ke pangkal jalan, ya. Masya Allah, ya. Persiapkan diri untuk menghadapi alam kematian, ya. Sebab orang di alam sana, di kubur sana, mereka merasakan mereka hidup dekat dunia dulu tak lama, cuma 2 atau 3 hari saja, cuma 2 atau 3 hari saja. Allahu Akbar, ya. Maknanya singkatnya alam dunia ini. Masya Allah. Alam yang singkat inilah yang kita nak kena manfaatkan sebaik mungkin, hingga kan Allah Ta'ala berfirman, ya, bersumpah dengan nama masa, ya, wal asr, demi masa.
innal insana lafi khusr. Sesungguhnya manusia semuanya rugi, rugi, rugi. Tak ada manusia untung, mereka semuanya rugi. Illal ladzina amanu, melainkan orang-orang yang beriman, wa amilus solihat, dan melakukan amalan-amalan yang saleh, wa tawassaw bil haqqi wa tawassaw bis sabr, yang berpesan-pesan kepada kebenaran, yang berpesan-pesan kepada kesabaran. Ya, hanya 4 golongan ini saja yang untung, selebihnya semua rugi, rugi, rugi. Allahu akbar, ya, subhanallah. Baik, kita sambung sikit pengajian kita yang lalu pada hadis yang ke-32 dalam kitab Tibbun Nabawi. Tajuknya ialah larangan mengharapkan kematian. Ya, Ustaz baca hadis ini. Bismillahirrahmanirrahim. An Anas ibni Malik radhiyallahu anhu qala an-nabiy sallallahu alaihi wasallam la yatamannayanna ahadukumul mauta min dhurrin asabahu fa in kana la budda fa'ilan falyaqulillahumma ahyini ma kanatil hayat khairan li wa tawaffani idza kanatil wafat khairan li. Ya, apa maksudnya? Dari Anas bin Malik radhiyallahu anhu menceritakan Nabi sallallahu alaihi wasallam bersabda, janganlah sesiapa dari kamu mengharapkan kematian kerana suatu mudarat yang menimpa dirinya. Namun, jika ia tidak dapat mengelak dari mengharapkannya, hendaklah ia berdoa, ya Allah, ya Tuhanku, hidupkanlah aku jika kehidupan itu yang terbaik untukku, dan matikanlah aku jika kematian itu yang terbaik untukku. Ya, Sahih Al-Bukhari dalam kitab Al-Mardah. Ya, subhanallah. Saya ulang sekali lagi terjemahan hadis ini, dengar baik-baik. Dari Anas bin Malik radhiyallahu anhu menceritakan Nabi sallallahu alaihi wasallam bersabda, janganlah sesiapa dari kamu mengharapkan kematian kerana sesuatu yang mudarat yang menimpa dirinya. Namun jika ia tidak dapat mengelak dari mengharapkannya, hendaklah ia berdoa, ya Allah, ya Tuhanku, hidupkanlah aku jika kehidupan itu yang terbaik untukku, dan matikanlah aku jika kematian itu yang terbaik untukku. Sahih Al-Bukhari dalam kitab Al-Mardah. Baik, kita lihat ulasan hadis ini. Sabda Nabi SAW sebagaimana yang di atas tadi, yang disebut kerana suatu mudarat ataupun kesakitan yang menimpa dirinya. Sekumpulan ulama salaf mengkhususkan, ya, mudarat tersebut kepada yang bersifat duniawi, ya, yang bersifat duniawi. Okey. Jadi apa ulama salaf ni apa, ya? Ulama salaf ni yang 300 tahun, ya. 300 tahun pada zaman Rasulullah SAW, 300 tahun. Itu ulama salaf namanya, ya. Kalau lebih daripada 300 itu ulama khalaf, ya. Masya Allah. Maknanya ulama salaf ini mereka lebih alim lagi, kerana zaman mereka lebih hampir kepada zaman Rasulullah SAW. Baik. Sekumpulan ulama salaf mengkhususkan mudarat tersebut kepada yang bersifat duniawi. Adapun jika seseorang menghadapi mudarat yang bersifat ukhrawi, iaitu ia bimbang, ya, berlaku fitnah kepada agamanya, tidak masuk dalam larangan hadis di atas, ya. Masya Allah. Maksudnya jika seseorang bimbang, jika ia terus hidup akan rosak agamanya, haruslah ia mengharapkan kematian daripada Allah, ya. Subhanallah. Jadi maksud larangan hadis tadi, Nabi melarang kita mengharapkan kematian. Maknanya kita doa minta supaya Allah ambil nyawa. Nabi larang, ya. Subhanallah, ya. Jadi ulama kata yang dilarang itu adalah mengharapkan kematian jika kita berlaku masalah yang bersifat duniawi. Yang tu dilarang, ya. Contohnya orang tu dikecewa, ya, kerana tak mencapai cita-cita yang diharapkan, ataupun dia putus cinta, ataupun dia gagal dalam berumah tangga, ataupun dia fail dalam peperiksaan yang diduduki, ataupun mungkin dia bergaduh dengan business partner, ya, ataupun mungkin
Banyak lagi perkara-perkara yang mengecewakan seseorang, yang membawa kepada dia kecewa, putus asa, akhirnya dia nak harap supaya dia cepat mati. Ya, masya-Allah. Jadi perkara-perkara yang bersifat duniawi ulama larang. Ulama larang. Tak boleh kita mengharapkan kematian, ya. Yang diharuskan itu macam mana? Yang bersifat ukhrawi, ya. Maknanya kalau orang tu dia terus hidup juga, dibimbangi dia akan murtad, terkeluar daripada Islam. Mungkin dia hidup dekat negara yang penuh penzaliman, ya, di bawah pemerintahan yang kuku besi, yang diktator, yang kejam, ya, yang menganiaya, menzalimi rakyat. Jadi kalau dia terus hidup juga dibimbangi, dia pun terkeluar agama, ya. Sebab apa? Dipaksa untuk murtad dan sebagainya. Ketika itu dia harus berdoa agar Allah ambil nyawa dia, ya. Masya Allah. Baik. Pandangan ini dikukuhkan oleh satu riwayat lain dari Ibnu Hibban rahimahullah. La yatamannayanna ahadukumul maut lidurri nazala bihi fid dunya. Maksudnya, janganlah sesiapa pun dari kamu mengharapkan kematian kerana suatu mudarat yang menimpanya di dunia. Di mana huruf jar, yakni fi, dalam hadis ini memberi makna sebab ataupun sababiyah, yakni dengan sebab sesuatu dari urusan dunia. Maknanya kalau berkait dengan urusan dunia, kita dilarang minta apa supaya Allah ambil nyawa, ya, minta mati, ya, dilarang, ya. Kan banyak orang bunuh diri, ya, musim-musim Covid ni, masya-Allah, ya. Tadi Ustaz dengar sekejap Radio Aikim, ya, masuk-masuk dua balik tadi. Banyak, ya, maknanya daripada Mac tahun 2020 sampai hujung tahun itu beratus-ratus, Ustaz lupa angka yang tepat, ya. Tetapi daripada Januari sampai bulan Jun 2021 itu lebih banyak lagi. Lebih banyak lagi berbanding tahun lepas. Wallahualam, mungkin tekanan hidup dan sebagainya, ya, kesusahan, kesempitan, ya, dan sebagainya. Sebenarnya kalau kerana duniawi itu dilarang. Tak boleh kita mengharapkan kematian, kita mohon kematian, itu dilarang, ya. Masya-Allah. Baik. Malah sikap tersebut diambil oleh beberapa sahabat sendirinya, antaranya Sayyidina Umar radhiyallahu anhu pernah mengadu kepada Allah di hujung umurnya, ya. Allahumma kabirat sinni wa dha'ufat quwwati wa intasharat ra'iyati faqbidni ilaika ghaira mudayyi' wala mufarrit. Maksudnya, ya Allah, umurku telah tua, kekuatanku telah lemah, rakyat jelataku telah tersebar luas, maka ambillah aku kepadamu dalam keadaan aku tidak menjadi orang yang mensia-siakan mereka dan orang yang lalai, yakni dari tanggungjawab terhadap mereka. Riwayat Imam Malik dalam Al-Muwatta, ya, dan Abadur Razzaq. Baik. Itu antaranya, subhanallah. Jadi Ustaz ulang balik. Maknanya kalau kerana urusan dunia kita ada masalah, kita kecewa, give up dan sebagainya, dilarang kita minta kematian, ya. Yang diharuskan itu kalau urusan ukhrawi, urusan akhirat. Contohnya orang duduk negara yang penuh kekejaman, ya. Kata kalau dihidup juga dibimbangi akidahnya akan rosak, ya, ataupun dia jadi murtad dan sebagainya, ya. Masya Allah. Kan ada umat Islam yang minoriti yang duduk negara-negara kuku besi sebagai contoh, yang kafe-kafe harbi banyak di sana mencengkam umat Islam. Jika terjadi sedemikian, haruslah mereka berdoa minta supaya Allah ambil nyawa. Itu pun Nabi tunjukkan cara doa. Tak boleh, ya Allah ambillah nyawa aku, ya Allah. Tak boleh gitu, ya. Ada caranya. Nabi ajarnya kalaupun perlu, ini kalau perlu, kalau tak perlu tak payah. Tapi kalaupun perlu kita nak mengharapkan kematian, maka doalah begini. Macam mana Nabi ajarkan kepada kita? Allahumma ahyini ma kanatil hayatu khairan li wa tawaffani idza kanatil wafatu khairan li. Maksudnya, ya Allah, ya Tuhanku, hidupkanlah aku jika kehidupan itu baik untukku,
Ya Allah Tuhanku, matikanlah aku jika kematian itu yang terbaik untukku. Masya Allah, itu caranya berdoa ya. Ya Allah, hidupkanlah aku jika kehidupan itu baik untukku, dan ya Allah, Engkau matikanlah aku jika kematian itu yang terbaik untukku. Masya Allah. Maknanya kita serahkan pada Allah ya. Inna salati wa nusuki wa mahyaya wa mamati lillahi rabbil alamin ya. Sesungguhnya solatku, ibadahku, hidupku dan matiku lillahi rabbil alamin, hanyalah untuk Allah Tuhan semesta alam ya. Subhanallah, itu cara berdoa ya. Masya Allah. Kalau saja-saja nak doa minta mati tak boleh. Tak boleh. Tapi kalaupun perlu kita berdoa supaya Allah ambil nyawa, doa seperti mana tadi ya, Allahumma ahyini ya, Allah hidupkanlah aku ya. In kana hayatu khairan li, jika kehidupan itu baik untukku, wa tawaffani idza kanatil wafat khairan li, dan wafatkanlah aku jika kewafatan itu terbaik untukku ya. Itu antaranya. Baik, seterusnya diceritakan bahawa Abis Al-Ghifari pernah berkata, wahai Ta'un, ambillah aku. Lalu Ulaim Al-Kindi berkata kepadanya, kenapa kamu berkata begitu? Bukankah Rasulullah SAW telah bersabda, jangan sesiapa dari kamu mengharapkan kematian? Abbas pun menjawab, ya, aku juga mendengar Rasulullah SAW bersabda, badiru bil mauti sittan imratas sufaha wa kathratas syarti wa bai'al hukmi wastighfafan biddami wa qati'atar rahimi wa nash'an yattakhidhuna al-Qur'an mazamira yuqaddimunahu yughannihim wa in kana aqalla minhum fiqha. Apa maksudnya? Segeralah meminta kematian apabila berlaku 6 perkara. Apa dia? Yang pertama, kepimpinan dipegang oleh orang-orang yang bodoh. Yang kedua, banyaknya kuncu-kuncu pemerintah, ya. Yang ketiga, hukum boleh diperjualbeli. Yang keempat, darah atau nyawa manusia menjadi murah. Yang kelima, terputus silaturrahim, yakni ikatan silaturrahim tidak dijaga. Yang keenam, kanak-kanak yang menjadikan Al-Quran sebagai seruling-seruling, di mana orang ramai menampilkannya supaya ia memperlagukan Al-Quran kepada mereka, sedangkan ia lebih rendah kefahaman agama daripada mereka. Riwayat Imam Ahmad rahimahullah, ya. Baik, kita lihat sedikit ulasan hadis ni. Tadi disebut segeralah meminta kematian apabila berlaku 6 perkara. Yang pertama, kepimpinan dipegang oleh orang-orang yang bodoh, ya. Maknanya pemerintah tu bodoh. Dia tak ada ilmu, dia jahil, ya. Dia mengurus mentadbir menurut hawa nafsu, bukan berteraskan ilmu, ya. Masya Allah. Yang kedua, banyaknya kuncu-kuncu pemerintah. Apa maksud banyaknya kuncu-kuncu pemerintah? Ya, okey, maksudnya banyaknya mereka di pintu-pintu istana pemerintah dan pemimpin. Dengan banyaknya mereka, banyaklah berlaku kezaliman, ya. Kuncu-kuncu, ya, punya pengikut-pengikut, ya, dan sebagainya. Kadang-kadang yang buat huru-hara ni bukan rajanya, bukan pemerintahnya, tapi kuncu-kuncu, orang kanan, orang kiri, orang kuat, orang depan, orang belakang, ya. Itu antaranya. Mereka ni yang banyak melakukan kezaliman, ya. Masya Allah. Kemudian, hukum boleh diperjualbeli. Apa maksud hukum boleh diperjualbeli? Yakni berlaku rasuah dalam hukuman, ya. Berlaku rasuah, ya. Masya Allah. Contohnya, hukuman sepatutnya tak boleh, tapi sebab disuap, dirasuah, jadi boleh. Hukuman yang tak boleh diperbolehkan. Sebab apa? Terima sogokan rasuah tadi, ya. Maknanya hukuman yang tak boleh jadi boleh. Hukuman yang boleh pula, dengan sebab sogokan dan rasuah tiba-tiba jadi boleh pula, atau balik. Itu yang dimaksudkan
hukum boleh diperjualbeli. Masya Allah, ya. Yang keempat tadi, darah atau nyawa manusia menjadi murah. Apa maksud darah dan nyawa manusia menjadi murah? Yakni pembunuh tidak dikenakan qisas, ya. Pembunuh tidak dikenakan qisas. Kalau dalam fiqh jinayah, ya, qisas tu maknanya bunuh balas bunuh. Bunuh balas bunuh. Tetapi dalam keadaan yang dimasukkan hadis tadi, darah ataupun nyawa manusia menjadi murah, maksudnya pembunuh tidak dikenakan kisos lagi, ya. Murahlah. Maknanya orang boleh bunuh sewenang-wenangnya. Kalaupun dijatuhkan hukuman, tak setimpal pun. Dan hukuman tu tak boleh nak menjernihkan keadaan. Maksudnya hukuman tu tak mendidik masyarakat. Hukuman tu tak menjadikan jenayah semakin berkurangan. Tak ada. Itu disebut zalim, ya, zalim. Masya-Allah. Tapi kalau dilakukan qisas, bunuh balas bunuh, itu yang paling adil. Maka akan berkuranglah jenayah ataupun sama sekali terhapus. Tapi bila qisas tidak dilaksanakan, maknanya nyawa manusia, darah ni jadi murah sangat. Orang tembak sana sini, bunuh sana sini, ya, sesuka hati, tanpa apa dikenakan hukuman qisas tadi. Masya-Allah. Jadi murahlah, maknanya murahnya, ya Allah. Tapi kalau qisas itu dilaksanakan, maknanya Islam itu benar-benar menjamin keamanan, kesentosaan, kedamaian, ya. Islam itu benar-benar satu agama keadilan, ya. Masya-Allah. Tapi bila qisas tak dilaksanakan, confirm berlakulah jenayah yang lebih bermaharajalela, ya. Sebab hukuman manusia itu tak sama dengan hukum hakam yang diturunkan oleh Allah, ya, melalui wahyunya. Baik, itu antaranya. Subhanallah. Baik. Dalam hadis dari Muaz radhiyallahu an yang diriwayatkan oleh Abu Daud dan ditasih oleh Al-Hakim, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam berdoa selepas solatnya. Antara yang baginda berdoa, okey, macam mana Nabi sebut? Wa idza aradtu biqaumi fitnah fatawaffani ilaika ghaira maftun. Dan jika engkau, yakni Allah, ingin menimpakan fitnah ke atas suatu kaum, maka matikanlah aku kepadamu tanpa aku menjadi orang yang ditimpa fitnah, ya. Subhanallah. Rujuk bagi ulasan di atas dalam kitab Fathul Bari. Baik. Jadi habis berkaitan dengan larangan mengharapkan kematian, ya. Jadi kesimpulannya, kita tak boleh minta mati, ya. Tak boleh, dilarang, ya. Ada ulama memperbaskan yang dilarang itu hanya dalam urusan dunia. Urusan dunia sebagaimana Ustaz nyatakan tadi, banyaklah apa juga perkara dunia ni kita give up, kita pun minta mati tak boleh. Cuma diharuskan untuk kita minta mati dalam urusan agama ataupun urusan akhirat. Contoh, kalau kita terus hidup juga, takut-takut iman kita tak kuat, takut-takut akidah kita rosak, takut-takut kita murtad. Ketika itu harus kita berdoa minta mati. Tapi tak boleh sembrono minta begitu, ya Allah matikan aku, ambillah nyawa aku. Tak boleh. Nabi ajar cara doa. Doanya apa? Allahumma ahyini, ya Allah hidupkanlah aku jika kehidupan itu terbaik untukku, dan matikanlah aku wahai Allah jika kematian itu terbaik untukku. Itu cara doa, ya. Baik, Ustaz ringkaskan, kita ada sikit masa, insya-Allah Ustaz habiskan pada pukul 9, ya, insya-Allah. Baik. Hadis yang ke-33, bismillahirrahmanirrahim. An Abi Hurairah qala sami'tu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yaqulu la yudkhila ahadan amaluhul jannata qalu wala anta ya Rasulullah qala la wala ana illa ayyataghammadani Allahu bifadlin wa rahmatin fasaddidu wa qaribu wa la yatamannayanna ahadukumul mauta imma muhsinan fal'allahu ayyazdada khairan wa imma musian fal'allahu ayyasta'tib. Ya, maksudnya
Dari Abu Hurairah radhiyallahu an, ya, menceritakan, aku mendengar Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, tidak ada sesiapa pun yang masuk syurga kerana amalannya. Para sahabat bertanya, termasuk kamu juga ke ya Rasulullah? Jawab baginda, termasuk aku. Cuma aku ini ditutupi Allah dengan kurniaan dan rahmatnya. Oleh demikian, hendaklah kamu sekalian mencari yang benar. Hampirkanlah diri dengan Allah. Dan janganlah sesiapa dari kamu mengharapkan kematian. Kerana jika ia orang baik, barangkali, yakni dengan panjang umur dia, ia dapat menambah kebaikannya. Dan jika ia orang jahat, barangkali, yakni dengan panjang umur itu, ia insaf dan bertaubat, ya. Sahih Al-Bukhari dalam kitab Al-Mardah, ya. Subhanallah. Maksudnya apa? Semua orang yang masuk syurga itu bukan sebab amalan mereka, tetapi kerana rahmat Allah, ya. Termasuk juga Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Allahu akbar, ya. Cuma Nabi kata, aku ini ditutupi Allah dengan kurniaan dan rahmatnya. Maksudnya kita ni kalau masuk syurga, mudah-mudahan kita semua akan masuk syurga, amin amin ya rabbal alamin, bukan sebab amalan kita, ya, tapi kerana rahmat Allah, ya. Habis tu mungkin orang ada fikirlah, kalau macam tu Ustaz, tak payahlah kita solat apa semua ibadah semua, sebab tak jamin pun kita masuk syurga. Jangan cakap begitu, ya. Dia mesti ada sabab musabab, ya. Jadi antara asbab kita masuk syurga tu menjadi hamba Allah yang taat, yang soleh, yang lakukan amalan-amalan soleh, itu asbab. Tapi kita masuk syurga semua kerana rahmat Allah. Sebab tu sentiasa kita berdoa, ya, agar Allah merahmati kita, ya. Masya Allah, ya. Subhanallah. Baik. Ustaz baca satu lagi hadis yang terakhir. Bismillahirrahmanirrahim. An Abbad bin Abdullah bin Zubair qala sami'tu Aisyah radhiyallahu anha qalat sami'tu an-nabiy sallallahu alaihi wasallam wa huwa mustanidun ilayya yaqulu Allahumma ighfirli warhamni wa alhiqni birrafiq, ya. Maksudnya dari Ubad menceritakan, aku telah mendengar Aisyah radhiyallahu anha berkata, aku telah mendengar Rasulullah sallallahu alaihi wasallam berdoa ketika ia bersandar kepadaku. Ya, Nabi berdoa macam mana? Ya Allah, kurniakanlah keampunan kepadaku, kasihanilah aku dan pertemukanlah aku dengan temanku, ya. Sahih Al-Bukhari dalam kitab Al-Mardah. Ya, apa maksud Rafiqil A'la, ya, temanku. Baik, lihat ulasan. Maksud teman dalam doa Nabi di atas ialah para malaikat, ya, Rafiqil A'la, teman yang tertinggi. Yang Nabi minta tu supaya bertemu dengan teman yang tertinggi itu ialah para malaikat, ya. Sebab itu disebut malaikat ni penghuni langit. Manusia ni penghuni dunia, malaikat pula penghuni langit, ya. Masya Allah. Warhamni wa alhiqni birrafiq, ya. Masya Allah. Baik, yang kedua, jika dipersoalkan ungkapan Nabi, pertemukan aku dengan temanku, seolah-olah baginda memohon kematian dan bercanggah dengan arahan baginda sebelum ini agar jangan mengharap kematian. Tengok macam mana dengan hadis ni, ya. Seakan-akan Nabi minta supaya Allah ambil nyawanya sebab Nabi rindu nak bertemu dengan Rafiqil A'la, teman yang tertinggi. Jadi seakan-akan macam bercanggah dengan hadis sebelum yang Nabi melarang kita mengharapkan kematian. Baik. Dijawab, ya, ulama menjawab. Larangan Nabi dari mengharap kematian di dalam hadis sebelum ini adalah jika puncanya adalah kerana musibah atau kesakitan yang menimpa diri. Maksudnya kalau disebabkan musibah ataupun kesakitan yang menimpa diri, itu dilarang.
Contohnya orang tu kena kanser, orang tu kena COVID, orang tu kena lumpuh seluruh anggota tubuh badan, orang tu kena sakit sendi, tak kira lah. Jadi disebabkan musibah kehidupan ataupun kesakitan yang menimpa, itu dilarang, kita mohon kematian, ya. Tak boleh. Yang harus tadi yang kita bicarakan yang berkaitan soal agama dan akidah, ya. Maknanya kalau kita hidup juga ditakuti kita murtad ataupun kita sesat. Yang itu harus kita minta supaya Allah ambil nyawa. Itu pun Nabi ajarkan adab cara kita nak minta tu. Ya Allah, hidupkanlah aku jika kehidupan itu baik untukku. Ya Allah, matikanlah aku jika kematian itu baik untukku. Itu caranya. Tak boleh main minta saja begitu, ya. Baik. Adapun doa Nabi di atas bukan kerana sakit atau musibah. Jadi Nabi doa tu bukan sebab Nabi ditimpa musibah ataupun Nabi sakit. Tak ada, ya. Tetapi kerana kerinduan untuk bertemu teman-teman yang tinggi, iaitu malaikat, ya. Subhanallah. Berkata Ibnu Battal, Nabi mendoakan seperti di atas kerana baginda mengetahui bahawa dia akan mati pada hari tersebut. Subhanallah, ya. Ibnu Battal kata, Nabi doa macam tu, pertama memang Nabi tak ada apa-apa masalah pun, musibah ke ataupun kesakitan yang melampau, tidak. Tapi Ibnu Battal kata sebenarnya Nabi dah tahu, ya, pada hari itu Nabi akan wafat, ya. Masya Allah. Sebab tu Nabi doa sedemikian, ya. Masya Allah. Baginda telah melihat malaikat yang membawa berita gembira dari Tuhannya dengan perasaan gembira yang sepenuhnya. Allahu Akbar, seronoknya, ya. Rasulullah SAW sebelum wafat tu, malaikat dah bawa berita gembira dah. Masya Allah, seronoknya, ya. Masya Allah. Kerana itu Nabi berkata kepada anaknya Fatimah, tidak akan ada lagi kesusahan yang menimpa bapamu selepas hari ini. Nabi dah cakap siap-siap sebelum Nabi wafat, ya. Masya Allah. Sebab apa? Malaikat dah khabarkan kepada Nabi tentang berita baik itu. Jiwa Nabi ketika itu telah bersedia sepenuhnya untuk menempuh kehidupan yang penuh kemuliaan dari Allah dan kebahagiaan yang abadi. Itu adalah lebih baik bagi Nabi dari terus kekal di dunia ini. Kerana itulah Nabi menyuruh kita berdoa, Ya Allah, Ya Tuhanku, hidupkanlah aku jika kehidupan itu yang terbaik untukku, dan matikanlah aku jika kematian itu yang terbaik untukku, ya. Sebagaimana dinukilkan oleh Imam Al-Karmani, ya. Masya Allah. Allahu Akbar, ya. Subhanallah, ya. Jadi Nabi seronok, ya, nak bertemu dengan Allah, ya. Masya Allah. Macam mana dengan kita, ya? Adakah kita dah bersiap sedia untuk menghadapi kematian? Yang hakikat kematian itu datang pada bila-bila masa, ya. Ya'ti faj'ah, datangnya tiba-tiba ataupun mengejut. Masya Allah. Kalau kita dah bersedia, Alhamdulillah. Kalau kita rasa kita belum bersedia lagi, persiapkan diri mulai saat ini, ya. Beristighfar, bertaubat, Masya Allah. Lepas tu selesaikan segala urusan kita sesama makhluk. Dua hubungan kena jaga, hablum minallah wa hablum minan nas, ya. Hubungan dengan Allah, hubungan sesama makhluk, ya. Hubungan dengan Allah, ya, kalau kita terlanjur buat salah silap dosa, kita boleh minta maaf, boleh bertaubat, boleh mohon ampun. Tetapi hubungan kita sesama manusia, ya, kalau pernah pinjam barang tak pulang, pulangkanlah. Kalau pernah tak ambil barang seseorang, ya, kena ganti semula, jumpa semula tuannya, minta maaf, ya, dan sebagainya. Macam mana kalau pernah tak ambil barang seseorang atau pinjam barang seseorang, tak pulang-pulang, tahu-tahu dah meninggal lah tuan pemilik barang tadi, contoh, ya. Macam nak buat? Masya Allah. Kita berurusan dengan warisnya. Kalau waris pun tak ada, nak buat macam mana? Seringan-ringannya kata ulama. Ini kata ulama, ya, tak ada hadis yang menyebut, ya.
Seringan-ringannya kita bersedekahlah banyak-banyak ya. Bersedekah, niat kita khusus supaya pahala sedekah kita tadi kita hadiahkan untuk Allahyarham telah pergi yang pernah kita ambil barang ke, pinjam tak pulang ke, atau sebagainya ya. Juga kalau kita pernah aniaya orang, pernah pukul, tak bagi makan ke, tak bagi gaji kalau kita majikan, apa sajalah, kena minta maaf ya, minta redha mereka ya. Kalau tak ada juga nak macam mana, buatlah apa-apa juga amal soleh sebanyak-banyak ya. Masya-Allah. Mudah-mudahan Allah mengampuni kita semua ya, dan mudah-mudahan kita pulang ke pangkuan jalan ya, kembali nanti semula kepada Allah dalam keadaan kita membawa hati yang sejahtera ya. Masya-Allah, sebab musim-musim sekarang ni tak menentu ya. Hari-hari kita dikejutkan dengan berita-berita kematian ya. Ada yang muda, ada yang sebaya, ada yang berusia sedikit aja ya. Ya. Jarang-jarang kita dengar yang betul-betul sepatutnya meninggal. Umur dah 80-an, 90-an, 100 ya. Kadang-kadang muda-muda je, 40-an, ya 50-an ya. Rata-rata begitu. Ada juga yang 30-an, bahkan ada yang 20-an, masya-Allah ya. Banyak ya, banyak kejutan-kejutan. Jadi sebab apa kejutan-kejutan? Sebab mati itu memang datangnya mengejut ya, datangnya tiba-tiba, fajaah ya, tanpa kita duga, tanpa kita sangka. Sebab itu buat persiapan mulai sekarang ya, jangan tangguh-tangguh ya. Sebab takut bila kita tangguh saja, dalam keadaan kita tak sempat nak bertaubat, dalam keadaan bekalan kita tak banyak ya. Masya-Allah. Jadi berhijrahlah ya, bersempena bulan Muharram ya, kita hijrahkan diri ya, dan besok merdeka ya, kita merdekakan diri daripada belenggu hawa nafsu, belenggu bisikan-bisikan syaitan ya, belenggu apa juga izm-izm yang menjajah pemikiran ya, yang menyebabkan kita tersekat untuk menjadi sebaik-baik hamba Allah di sisinya ya. Doalah selalu, Allahumma a'inna ala zikrika wa syukrika wa husni ibadatik ya. Satu hari Nabi SAW pegang tangan ataupun menggenggam tangan Sayyidina Muaz bin Jabal radhiyallahu an. Nabi pun berkata, wahai Muaz, sesungguhnya aku sayang pada kamu. Inni uhibbuka, sesungguhnya wahai Muaz, aku sayang pada kamu. Lalu Nabi SAW pun menghadiahkan satu doa. Nabi minta supaya Muaz mengamalkan doa ini. Macam mana bunyi doa itu? Allahumma a'inni ala zikrika wa syukrika wa husni ibadatik ya. Maksudnya, Allahumma, wahai Allah, a'inni, bantulah aku atau tolonglah aku, ala zikrika ya, supaya sentiasa mengingatimu atau berzikir kepadamu, wa syukrika, dan supaya aku sentiasa menjadi hamba Allah yang bersyukur, yang berterima kasih atas segala nikmatnya, wa husni ibadatik ya, dan jadikanlah aku dapat melakukan sebaik-baik ibadah ya di sisimu ya. Masya-Allah, amalkan doa ini selalu ya. Kalau boleh setiap kali lepas solat jangan tinggal doa ini. Jadi setakat ini saja untuk pertemuan kita pada malam yang berbahagia ini. Ustaz minta maaf ya, tadi Ustaz mula agak lewat sedikit sebab Ustaz bergegas pergi ke rumah. Ada seorang hamba Allah ya, minta bantuan ya, minta pertolongan ya. Dah beberapa hari dia minta tolong. Jadi antara hak-hak orang Muslim tu kita penuhi hajat saudara-saudara kita ya, yang nak minta nasihat ke, minta bantuan, minta pertolongan, kita penuhi hajat mereka ya. Jadi hajat orang tu dia nak minta ustaz buat ruqyah, buat air jampi ya. Sebab akak tu dia dah sakit betis ya, sakit lutut, sakit kaki dah beberapa bulan, tak baik-baik ya. Dia menanggung kesakitan yang berterusan ya. Dia pun dah macam cara dia buat, pergi jumpa doktor, macam-macam ubat dia makan ya, tapi belum bertemu jalan kesembuhan ya. Wa idza maridtu huwa yashfin, apabila aku sakit maka dialah yang menyembuhkan ya. Maka dia pun dapat nombor telefon ustaz, dia minta tolong ya, minta tolong supaya ustaz buat air jampi lah ya, air ruqyah ya. Mudah-mudahan ada kelegaan di situ dengan izin Allah. At-tabibu yudawi wallahu yashfi. Tabib ataupun doktor hanya merawat, yang menyembuhkan ialah Allah Taala ya. Walaupun Ustaz bagi air ruqyah tadi itu lebih kepada dalaman, namun Ustaz ruqyahkan juga sapuan terapi gosok ya.
Sapu Wan ya, bersempena nama Ustaz Safwan. Jadi sapu ONE, sapu Wan ya. Terapi gosok, sebab bila gosok tu syok je rasanya. Jadi terapi gosok ya. Subhanallah. Jadi ni campuran bidara, limau purut dan juga halia ya, dan telah diruqyah. Subhanallah. Yang ini panas dan berangin ya. Kalau kita selsema ke sebu pernafasan boleh hidu. Baunya sangat semerbak. Juga baik di samping untuk sengah sendi bisa lutut kebas-kebas ya, bengkak dan sebagainya. Baik juga untuk orang yang terkena gangguan makhluk halus ya, sebab dia ada bidara ya, dan telah diruqyahkan insya-Allah, sangat mujarab. Dan Ustaz juga tadi ruqyahkan satu lagi, iaitu minyak but-but ajaib yang biasa Ustaz bawa dekat pengajian Ustaz dia, campuran bubur-bubur gamat dan bob ya, untuk disapu pada bahagian sengah-sengah sendi dia tadi. Mudah-mudahan itu hanya bentuk ikhtiar ya, usaha kita ya, yang menyembuhkan ialah Allah Taala. Jadi dan hari ini juga Ustaz agak gembira ya, sebab sekejap. Jadi hari ini sebenarnya bersedia Ustaz ya, hari jadi Ustaz, hari ulang tahun kelahiran 48 ya. Tak semena-mena tadi sampai apa? Okay, handle with care. Ni apa, JNT ke apa? Sampai barang daripada syarikat Win Impact ya, yang keluarkan produk jenama Antidote ni. Jadi Ustaz dapat reward ya. Reward yang berupa tablet ya, Samsung Galaxy, dan juga smartphone ya. Smartphone Samsung Galaxy. Ya. Ni Ustaz belum buka lagi. Berkebetulan pula. Jadi alhamdulillah ya, pencapaian Ustaz dalam bisnes ni, alhamdulillah melayakkan Ustaz dapat reward ya. Reward tablet dan juga smartphone, alhamdulillah ya, Samsung Galaxy. Subhanallah, bertepatan pula hari ulang tahun Ustaz. Dia sampai. Masya-Allah, ini rezeki ya. Masya-Allah. Jadi setakat ini saja, yang baik daripada Allah, yang lemah daripada kelemahan diri Ustaz. Dengan izinnya juga, kalau ada sumur di ladang boleh kita tumpang mandi, kalau ada umur panjang insya-Allah kita jumpa lagi. Hadza wabillahi taufiq wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dan terima kasih kepada semua yang mengucapkan hari sanah helwa kepada Ustaz ya. Mudah-mudahan antum semua dirahmati kehidupan dunia akhirat. Amin amin ya rabbal alamin. Kita tutup dengan tasbih kifarah dan surah Al-Asr. Subhanakallahumma bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Bismillahirrahmanirrahim. Wal 'asr innal insana lafi khusr illa alladhina amanu wa 'amilus solihati wa tawassaw bil haqqi wa tawassaw bis sabr. Wabillahi taufiq wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.